dia. Yang Long Beach pun busy, you know. Tuan apa stress already. Aduh. Rasak dulu. Oh. Apa tadi nak cakap game dia. Ni memang itu. Oh. Game ni memang bising lah bunyi dia. So, apa ni? Memang susah sikit lah. Alright. Okay, jadi masih lagi dekat dalam kawasan biru ni, kau boleh bina apa-apa sajalah yang kau rasa daripada mana musuh tu akan datang lah. So contoh macam satu kali cucuk satu kali cucuk lagi lu member aduh aduh sali beritam pala So squad ni satu jam menipu dia. Pisau dia OP lah. Satu kali cucuk mati tu. Tu siapa pula tu? Aduh. Ada orang